bila jadi influencer ni, you kena fikirlah, you too popular ke tak? <laughs> like it or not, we have to think about that. Betul. Sebab, social media platforms, <clears> uh, are meant to reach the masses. Macam you cakap, beza eh, dengan uh, media masa traditional. Mm -mm, mm -mm. So, kita kena consider lah, uh, uh, how do you build your networking tu, and then followers, and things like that, be responsible for what you post, and things like that lah. Mm. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kembali kita dalam The Comet Insight, satu-satunya program terbitan Comet, uh, Komunikasi dan Media Center di bawah Jabatan uh, Unit Komunikasi Jabatan Komunikasi Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Alhamdulillah untuk kesekian kalinya kita kembali untuk episod berikutnya dalam The Comet Insight dan Alhamdulillah hari ini satu lagi isu yang akan kita kupas, satu lagi topik yang akan kita bicarakan bersama dengan salah seorang tenaga pengajar lah, uh, eh, orang kuat sebenarnya di Jabatan Komunikasi di UIAM ini. Alhamdulillah hari ini kita alalukan kehadiran yang bahagia Dr. Tengku Siti Aisyah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apa khabar? Minas Alhamdulillah sihat. Aisyah sihat? Sihat. Alhamdulillah. Uh, okay, untuk yang tak mengenali Dr. Tengku Siti Aisyah tapi sebenarnya ramai yang kenal kan? Entahlah. Beliau merupakan um, Head of Department di Communication Department di IIM sendiri ataupun Ketua Jabatan Komunikasi Aisyah. Ya? Yeah. Dan insyaAllah hari ini kita akan mengupas isu yang saya kira uh, nak kata panas adalah panas tapi agak pentinglah uh, bila kita bercakap tentang komunikasi dan media khususnya itu juga menjadi objektif kita di dikomet lah eh, sebagai salah satu jabatan di IIUM ini untuk kita empower ataupun kita um, transfer the knowledge dan kita nak uh, tingkatkan prestasi terhadap uh, khususnya untuk pengamal, untuk student kita ya, dan juga untuk masyarakat secara amnya dalam bidang komunikasi dan juga media. Sekarang so, ni kita memilih tajuk content creator sebagai kerjaya. Saya rasa interesting lah sebab zaman saya dulu tak ada kerjaya ni kan. Betul, betul. Kan zaman kita lah. Ya? Yelah, zaman kita. Ha, ya. Sekarang ni bila kita tanya kalau kita bercakap dengan anak-anak kita sendiri ke bercakap dengan student even. Yeah. ya. Dan hmm. kita juga uh, dengan pengalaman kita um, student, komunikasi khususnya hmm. yang kita hantar untuk internship, untuk hmm. kerja lapangan. Eh? Kebanyakan yeah. sekarang ni memang apa yang diperlukan dalam organisasi di industri khususnya adalah content creator. Bila dia tahu student com je, okay you buat content untuk social media hmm. dan sebagainya. So mungkin hmm. sebagai muka dimah kita hari ni Dr. Aisyah, apa uh, pandangan Dr. Aisyah lah sendiri sebagai orang kata content creator ni trend lah sekarang ni dalam komunikasi dan media ni? Silakan. Uh, terima kasih Madam Zarita untuk soalannya. Saya setujulah dengan statement tu sekarang uh, zaman sudah berubah. So sekarang ni alam pekerjaan memerlukan uh, student komunikasi terutamanya uh, untuk jadi lebih familiar dengan penggunaan social media. So you it's a responsibility for you to also create content that is useful and accurate mm -hmm. and good to others. But unfortunately dalam masyarakat Malaysia ni saya rasa kebanyakan um, content creator yang popular mungkin tak. Uh, menitik beratkan konten. Lebih kepada nak viral ya. Dia lebih kepada creator bukan konten uh, yeah, tu sendiri yeah, kan. Ya, yeah. ya. Uh, lebih kepada nak uh, viral, mm. nak jadi famous, mm. cantik dan sebagainya lah. Dan mungkin student-student kita yang masuk uh, uh, jurusan komunikasi berpendapat ini boleh dijadikan satu kerja selepas graduation. Mm -mm. Which is bagi saya tak salah. Mm -mm. Tapi anda harus lebih peka dengan isu semasa mm -mm. dan bertanggungjawab mm -mm. dengan konten yang dikeluarkan. Hmm. -mm. Okey, mm. kalau dulu kita perhatikan dalam uh, mass media kita lah yang bertanggungjawab untuk orang kata pengisian ataupun pencipta kandungan ni uh, terletak kepada editors, kepada producers, kan, script writers ya. Tapi bila adanya content creator dan juga influencer ni uh, ataupun pempengaruh ni, adakah ini sekadar trend ataupun Dr. Tasha melihat ini adalah satu masa depan untuk pelajar komunikasi? Mm. Saya so, rasa that's a really good question. We have to be realistic about uh -huh. our expectations sebenarnya mm. sebagai pempengaruh ni tak semua orang mampu dan boleh sustain menjadi <laughs> pempengaruh dalam masa yang panjang jangka uh -huh. masa yang panjang contoh bagi contoh eh, ya Khairul Amin dia ada degree betul jadi bila dia create content tu dia dengan education dan ilmu yang dia ada dia mm -hmm. boleh create uh, content yang bermanfaat mungkinlah untuk viral mudah kalau you cantik you muda you leh package Yeah, you right? ada package uh -huh. tapi untuk sustain in the long run so i think It's very common juga untuk pempengaruh untuk jadi endorser misalnya dia akan endorse produk. So you can see that content creation tu bukan satu cara source of income untuk lah. Mm -hmm. And they have to find other ways to survive. Exactly. So I think uh, in the long run you have to think really hard mm -hmm. if you want to become a content creator, do you have all the skills and package uh, to become a content creator? Mm -hmm. Yeah. Dan kalau kita tengok sekarang ni yang sebab bila kita nak ada own media ni sangat mudah. Eh, kita buka account dalam sosial media and you got your own channel. Yeah. You can create and produce your own programs. Mm -hmm. Tapi bila kita nak nampak yang dah berjaya, dia tak nak tengok proses nak berjaya tu. Yeah, yeah, eh? betul. Jadi kalau kita tengok content-content creator sedia ada ni, hmm. try to dig deeper lah siapa dia orang. Mungkin dah ada business di sebalik kejayaan hmm. sebagai hmm. content creator. kan? Mas, hmm. Saya kira um, dalam konteks content creator influencer yang mungkin hmm. dalam generasi... Um, atau Ataupun generasi X ni Kebanyakan mereka dah ada Kerjaya yang kukuh lah hmm. uh, Barulah dia venture Into yeah, yeah. content creator kan yeah. Untuk adik-adik Anak-anak kita lah Student kita pun Anak-anak kita Dr. Aisyah eh? yeah. Adakah ini sekadar minat Ataupun Kalau kita tengok Ada juga student kita pun ada juga Yang dah jadi content creator betul, kan Betul Kena tanya balik Minat ataupun sekadar Mencari keuntungan Hmm. ataupun untuk stability masa hadapan yeah. uh, macam ni kita nak yeah. terapkan uh, nilai asas ni so saya rasa minat tu bagus uh, tapi hanya sebagai uh, foundation mm -hmm. so lepas minat tu apa skill yang you ada mm -hmm. you boleh memasak ke you boleh review movie ke Itu uh, tu satu lepas tu um, you boleh monetize tak you punya minat tu mm -hmm. uh, and at the same time how is it sustainable in the long run of course some endorsers become very popular they have their own product so they venture into business uh, untuk tampung uh, atau cara kehidupan dia lah, mm -hmm. so saya rasa kalau ada adik-adik di luar sana yang memang minat tak apa teruskan minat anda tak salah tapi you have to become all rounder and you have to think really hard what are you trying to market mm -hmm. and is your content uh, content berubah eh daripada time to time Betul? sekarang mungkin orang minat masak ke orang minat uh, apa dance video ke or those those kinds of stuff change, changes from time to time mm -hmm. so in the long run what are you trying to convey and of course as a responsible I, saya tak boleh lari dari sini, eh, <laughs> daripada sini sebab ini daripada UAE lah as Yeelah. a as a muslim as a as a teacher mm -hmm. uh, you content you tu perlu bermanfaat pada orang lain uh, so do you have that in you uh, atas macam you cakap ataupun sekadar suka-suka je mm -hmm. so fikirlah dua tiga kali kalau betul this is what you want to do go all out uh, then equip yourself with the right knowledge with the right skill Can go for training uh, uh, or uh, learn how to take good shots uh, macam kalau Amin saya rasa dia bagus lah in that sense dia tak terus market produk dia own product dia mm -hmm. mula dengan video memasak tapi lepas tu baru dia slowly venture into his own product kan? bila mm -hmm. dah popular mm -hmm. dah menang award mm -hmm. so saya rasa dia ada VC so you can ada the VC where are you go, where do you see yourself in five years time mm -hmm. so itu ada planning Mm -hmm. So itulah pendapat saya Itulah saya memang tertarik Bila doktor menyentuh tentang Kairul Amir Memang menjadi orang kata Um, kalau kita tengok komen uh, posting Karun Aming ni ramailah yang mak-mak pun komen berdoa agar dapat menjadi menantu dan sebagainya yeah. <laughs> semua uh -huh. mengimpikan yeah, lah yeah. apa yang dilakukan oleh Karun Aming dan memang mm, bagi mm. siapa memang outstanding lah eh. pencapaian yeah. dia sangat outstanding walaupun yeah. di usia yang masih begitu agak muda agak muda kan, agak kan? Ya. Dan dengan kejayaan dia hmm. dan surprisingly kejayaan dia tu tanpa melibatkan mass media hmm, hmm. Kejadian dia ke, ke, ke orang kata yeah. kejayaan dia tu memang totally Relying on his own media hmm. ya, Sebab kita perhatikan uh, apa Rambing tak adalah Orang kata Ada di dada-dada akhbar ke Keluar, yeah. keluar masuk Station yeah. TV ke yeah. Kan? Yeah. Tapi memang yeah. Kesemua um, Aktiviti Ataupun Promosi ke Marketing ke Memang Dia menggunakan Fully utilize lah His own media kan Social media platform And I guess that Is not just come Macam Kita petik jari We got the idea Hmm. Kan, it involve hmm. a lot of trainings, a hmm. lot of planning hmm. and a lot hmm. of discussions. Dan saya kira di belakang kerjaan tu Pastilah ada satu team yang support, sure. kan? Sure. So untuk hmm. anak-anak, adik-adik kita yang kita tak kata content creator ni tak boleh menjamin masa hadapan, but I guess get to know yourself better first. Betul. Uh, then betul. only you can influence others. Eh? Yeah, untuk yeah. influence masyarakat ni bukan hmm. kecil, bukan sikit. Eh, tanggungjawab yeah. tu memang sangat yeah. besar, kan? Yeah. Dan Dr. Asyaz ni sebagai seorang pengamal komunikasi lah saya kira ya dan tenaga pengajar hmm. apa katnya kriteria yang kita perlukan kalau kita tengok bila kita tengok Karim nak jadi karaming hmm. bila kita tengok nak jadi a uh, ustaz mana kita nak jadi macam ustaz hmm. macam tu hmm. But somehow there must be certain criteria you look into yourself ada tak ataupun what is your <coughs> kalau kita tengok hmm. <coughs> What is your strength and weaknesses? Yep. Can you have to be yourself? Hmm. sebelum kita nak ikut orang ni orang tu. Sebab hmm. orang tu mungkin ilham dan idea dia hmm. dia punya skills lain berbeza hmm. dengan hmm. kita hmm. sendiri. So hmm. what are the orang kata macam criteria that we should consider whether we are fit enough to become a content creator? Hmm. hmm. Uh, that's a really good question as well. So I think uh, you have to look deep down uh within yourself mm -hmm. and identify your strengths and weaknesses so some influencers saya rasa suka bercakap tentang topik yang dia bukan pakarlah mm -hmm. saya boleh bagi contoh aisyah Hijana. eh dia selalu ada cakap Pasal height, uh, masalah wanita, daripada ah. segi syarak. So, saya rasa kalau you bukan daripada bidang tu, you kena really careful apa you sampaikan. Mm -hmm. Sebab you bukan uh, pakar fake usul fake ke apa ke. Dan betul. sekarang ni baru-baru ni viral, uh, profesor bercakap tentang uh, benda yang bukan bidang dia lah. So, I think that's very, because she's also okay lah. influencer. Uh -huh. So, betul. itu sangat penting lah saya rasa. Okay. Um, mungkin sesiapa saja yang nak mm -hmm. jadi influencer dia kena tahu apa kepakaran dia dan area dia sesuai ke tak kalau tak ada kepakaran uh, tingkatkan kepakaran mungkin boleh belajar dengan orang yang lebih arif kan saya suka orang macam uh, Firdaus Wong ya. saya rasa mm -hmm. dia Uh, Berilmu baik mu uh ha -huh. uh, so dia untuk memperjuangkan hak-hak uh, orang uh, reverse ya yeah? very good ha uh, so dia uh, dia ada facts daripada Quran Sunnah bila mm -hmm. dia bercakap mm -hmm. tentang satu perkara berasas ya uh. berasas jadi belajar daripada orang lain i'm sure to get to where he is ya yeah? so itu saya rasa contoh influencer yang baiklah ha uh, uh, dan kita dah sebut pasal Cairo Ame mm -hmm. so orang-orang mm -hmm. macam ni dia dah study dulu ya yeah, apa tu yang dia nak sampaikan and i'm sure dia tak uh, datang ada uh, kejayaan dia tu tak datang Tiba-tiba. Tiba-tiba. Ya, yeah, ya. Yeah. So, it's a lot of work that Betul. goes into it. You surround yourself with the right people as well. Ikutilah contoh yang baik. You have good people that support you technically and things like that. Kan? Mungkin kalau you dah establish, you boleh ada orang yang research topic tu uh, before you speak about something. So dalam Islam kita ada konsep tabayun ya. Uh, so it's very important to mm -hmm. research things. Betul. Jangan sampaikan ilmu yang salah. Uh, so saya rasa itu salah satu kriteria dia lah. Mm. And of course uh, bila jadi influencer ni you kena fikirlah you too popular ke tak. <laughs> like it or not we have to think about that. Betul. Sebab <coughs> social media platforms uh, are meant to reach the masses. Macam you cakap beza ya eh, dengan uh, media masa tradisional. Mm -hmm. So kita kena consider lah uh, uh how do you build your networking too and then followers and things like be responsible for what you post and things like that lah mm -hmm. itulah saya rasa kriteria Delah, dia lah sangat penting lah sebab mm -hmm. um when we decided to become a content creator so kita ni dah jadi um public Uh, orang kata apa eh sebab kita akan influence the public opinion later so hak diri you you dah serahkan sebagai orang hmm. kata hak milik awam sebenarnya hmm. kan hmm. sebab apa you cakap dia akan bagi pengaruh kepada hmm. masyarakat secara hmm. umumnya hmm. lah eh? dan hmm. untuk tabayun ni juga kita nak berbalik kepada uh, pegangan kita kepada values clear ah yeah, uh, sebagai yeah. theoretically what are the values that you yeah. want to disseminate yeah. apa objektif you dia kena identify dulu hmm. um saya rasa element-element ni sangat penting lah untuk dikenalpasti betul, if betul. you cannot identify what are the objective kalau sekadar untuk oh nak dapat duit untuk monetization boleh jalan juga hmm. eh, boleh jalan juga tapi sebagai umat Islam hmm. kita kena fikir lebih daripada itulah value ataupun apa nilai yang kita nak sumbangkan you boleh berjaya hmm. tapi satu soalan saya nak bawa kat sini Dr Aisyah apa beza antara orang berjaya dan orang yang bernilai Yeah. Ah, tapi kita tak nak sambung kat sini Kita okay. sambung lepas ni lah ah, okay. Kita akan berada seketika Kita akan kembali uh, selepas ini Jangan ke mana Yang kita kami teruskan um, Like, follow and share Kita punya social media platforms Dan pastikan anda terus setia Bersama kami Communication and Media Centre COMET is a research and innovation hub at the International Islamic University, Malaysia. At COMET, we are dedicated to advancing the fields of media and communication. Our mission is to innovate and empower individuals, organisations, and communities by providing valuable insights and resources in these ever evolving disciplines. This is not just a conference; it is a convergence of ideas, a celebration of innovation. So we invite all of you to join us. For more information, please visit Comet Iium's website and social media platforms. Dalam the Comet Inside, terbitan Comet um, satu terbitan. Pusat Komunikasi dan Media di bawah Jabatan Komunikasi Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. And here with me is Dr. Aisyah, Head Department of Communication Department dan kita masih lagi membicarakan tentang content creator. Sebagai kerjaya. Yang baru bersiaran, yang baru menonton bersama kami jangan lupa like, follow and share dan boleh panjang-panjangkan kita ada beberapa juga siri sebelum ini anda boleh tonton khususnya mengupas tentang komunikasi dan media dan sebelum kita berat tadi satu persoalan lah kita timbulkan Dr. Aisyah kan antara orang yang berjaya dan orang yang bernilai ataupun value kan. So sebagai content creator ataupun uh, influencer lah kita nak tahu, kita tahu pengaruh dia sangat besar so pengaruh content creator dan influencer ke atas public opinion dia pun memang boleh berjaya, you can um, you can have thousands and millions of followers but what are the values? Jadi macam mana ataupun apa yang kita boleh bagi sebagai panduan lah kepada content creator dan influencers ni about this value? Okay uh, so about values, Saya rasa sebagai orang Islam Kita tak boleh larilah Daripada Quran sunnah eh? Bila mm -hmm. kita bicara Tentang Sesuatu topik And things like that And then bila You uh, consider content tu Adakah ia bermanfaat ke tak Sebab some social media Trends are definitely Dangerous mm -hmm. Although it's popular Kan kita banyak dengar Daripada negara-negara negara barat eh? mm -hmm. uh, uh, Apa yang Influencers yang follow Trend dia meninggal mm -hmm. Sebab dia melakukan Video yang viral Betul? Ke apa ke kan Nak so, sangat yeah, uniqueness tu kan Nak sangat likes ha, Nak uh, sangat uh, Ya, yeah, being different, uh -uh. being viral... Uh, and apa nak orang tahu Pasal dia Tapi at the same time Dia membawa kesan yang buruk Pada anak-anak muda ya, Sebab terikut-ikut Trend uh, social media So uh, Kena fikirlah Dua-tiga kali Before you nak uh, Produce content Adakah ia bermanfaat <coughs> Adakah ia melanggar syariah Saya tahu agak susah lah Untuk anak-anak muda Mungkin digest benda ni ya, Sebab mungkin The first thing that uh, Goes through your mind Is I want to be popular mm, Popular I Income yeah, income And sometimes the things That you do Memang goes against uh, Syariah kan So kita kena ambil titik perhatikan jugaklah uh, apa yang berlaku di keliling kita. Mm, mm, mm. And I think uh, as you are aware now, MCMC has now mandated all social media platforms and instant messaging betul. applications mm, mm. to apply for licensing for one year ya yeah, mm, yang uh, ada betul. lebih daripada 8 juta follower. Betul. Ni tak memberi impak secara terus kepada user mm, tapi mm. Uh, social media platform perlu bertanggungjawab dengan konten yang dikeluarkan sama ada is bullying, sama ada is flaming, sama ada it's uh, dangerous. Uh, so dia orang boleh disaman ya kalau tak apply for licensing of course there are people that um, tak setuju dengan tindakan daripada kerajaan MCMC ni lah mm -hmm. so, khususnya uh, bagi diorang kalau social media platform tak setuju dia mungkin akan tarik diri mm -hmm. daripada mm -hmm. uh, bagi akses pada user kat Malaysia ya. tapi in the long run kita kena fikirlah uh, where are we heading as a society kan? mm -hmm. so do we want to promote things that are dangerous uh, things that are, have negative consequences to our mm -hmm. young people so mm -hmm. I think that's something that's a good move by the uh, government although not many people will Will, mm -hmm. not everyone will, will agree with that lah. hmm. but i guess it's a good start lah it's a good yes. step sebenarnya taken mm -hmm. by our government inshallah mm -hmm. and we hope that it would um, empower um, the position itself ataupun mm. the the fungsi sebagai mm -hmm. the function of content mm -hmm. creator ni mm -hmm. sebab dalam bidang komunikasi ni mungkin ramai yang beranggapan Alah siapa-siapa boleh pandai cakap mm. muka cantik sikit ada mm. content sikit dah boleh famous dah boleh yeah. jadi um, yeah. uh, key opinion leaders lah contoh okay. eh yeah. but somehow communication is not That easy lah, hmm. uh, the more you learn about communication, the more you need to be serious in it. Kan sebab communication hmm. ni, the impact is very very, uh, kita pun tak hmm. boleh nak expect, what hmm. to expect tu memang hmm. Ialah benda ni sebab opportunity. Bagi saya communication is an opportunity. So you never yes. know. Your yes. your intention might yes. be different dengan apa yang orang receive yes. kan? Yes. Uh, the meaning so would be different. Yes. So I guess kalau nak buat nak cari values ni idea tu boleh dapat daripada mana-mana. Buku pun sekarang banyak yang tips lah. nak buat hook lah, nak buat hmm. content ya yeah, hmm. tapi kadang-kadang kita tak tahu Posting yang mana, konten yang mana tu sebenarnya menjentik hati manusia. Betul. Eh? Sebab kalau boleh kita share sikit lah, kita nak uh, kupas sikit. Uh, tadi Dr. Aisyah uh, sentuh tentang, uh, kita sembang tadi tentang Abang Bas lah kan. Mm -hmm. Tapi saya tertarik dengan, um, apa tu, Olimput. Uh, yang siput sedut tu. I was like macam, subhanallah eh, bila Tuhan bagi ilham, hmm. daripada siput sedut tu boleh, dan surprisingly masa tu saya pun masuk. Dalam oh, live okay. yang hampir 50,000 viewers. Ah, ha, yeah. Kan? Tapi hmm. rezeki lah. Hmm. Rezeki lah. Dan hmm. ramailah yang komen tu rezeki dia jaga mak. Eh, macam mana. Yeah, yeah. Siapa sangka si Pot Sudut tu menjadikan yeah. dia famous. Famous uh. Jadi sumber pendapatan dia. Yeah. Ah, dan alhamdulillah lepas tu dia mendapat sokongan dan dorongan daripada pelbagai pihak. Yeah, yeah. Ah, but I guess that is how... He grow lah Tuhan hmm. bagi jalan melalui betul, itu Betul So kadang-kadang setengah orang Memang rezeki dia di situ So dia ambil opportunity untuk uh, Apa mencari rezeki mm -hmm. halal Tak salah tu sebenarnya mm -hmm. Dan kadang-kadang idea dia Kita pun tak terfikir ah, okay. Something everyday yang kita pun tak sangka... Boleh jadi viral ya. Macam in fact masa... Masa Covid tu... Apa influencer India tu kan... Yang mm -hmm. memasak. Ah, Simple betul, je. Ah, very humble background. Mm -hmm. Tapi lepas tu dia viral. So mungkin rezeki dia lah ah. kan. So kita tak nafikan lah... Some of the... Apa... Cara dia orang famous tu... Mungkin kita pun tak jangka ya. Tapi itu rezeki dia. Ah. So asalkan dia landasan yang betul... betul. Tak salah. But mm. I guess... Um, how, how do you use the... Platform lah. The social media platform kan. Kita mm. buat perkara baik. Kita... Mm at least we give solutions hmm. uh, kita cuba menyelesaikan masalah orang atau kita yeah. permudahkan urusan yeah, orang betul, lain betul betul. Uh, that's how we we can leverage lah on hmm. the platforms hmm. kan bila kita hmm. buat baik akan lah nanti pihak-pihak yang akan support kita betul dan another um, another account lah yang saya observe juga kan ada Zamir paintbrush eh? daripada Terengganu dia buat paintbrush dia, dia kereta dia sangat cantik lukisan dia hmm. dan mungkin hmm. baru sekarang lah dia di, dah dijemput ke Brunei hmm. uh, paintbrush hmm. di kereta-kereta semua -kereta, know hmm. so, Uh, hmm. and i guess this inspire lah Betul. the young content creators hmm. untuk anak-anak muda kita yang hmm. nak mungkin ada bakat terpendam lah. kan so you you look into yourself hmm. what do you have to hmm. contribute to the society yeah. it's not only Uh, purposely untuk oh, nak buat duit ni mm Haa -hmm. uh, kan mm -hmm. So mm -hmm. Boleh jadi career, kan Kita Betul. rasa dalam Betul Bercakap tentang masa depan ni Mungkin mm -hmm. dengan penglibatan Badan-badan berwajib mm -hmm. Kan macam tadi mm -hmm. MCMC dah nak buat License dan sebagainya License yeah, yeah. But I guess yeah. maybe there are certain Suggestions kot Yang mungkin boleh kita Trigger dan kita Suggest Ya mungkin mm -hmm. How to Um, Make it professional um, mm -hmm. career lah, mm -hmm. in terms of the content creation mm -hmm. ni. So saya rasa penting lah macam kita cakap tadi to get uh, support. Jangan buat sekadar melepaskan batu di, di tangga, kan. macam your shots, the content has to, has to look professional lah mm -hmm. kan. Yeah. So get the right help with the right people. So mungkin you don't really have a uh, sophisticated uh, equipment ya yeah? mm. tapi sekarang dah tak perlu dah ya yeah? mm -mm. uh? you just have your phone uh, take good shots tapi itu something that That gets better we practice mm. kan tapi bila uh, when it involve when more professionals involve mm. kan, dalam social media mm. platforms mm. ni mm. um uh, um ke ke orang kata apa kita nak cari yang perfect tu memang takdalah dulu yeah, yeah. mungkin you don't need to be yeah. uh, well prepared lah yeah. atau kata dalam bila yeah, ah, yeah. boleh je nak live hmm. tapi sekarang dah ramai dah yang sudah menitik beratkan yeah uh, yeah of course ha, nak ha. kena ada set yeah, lighting yeah. nak kena baju idea. tu kena kena dengan apa uh, you promote kan? so i guess it, it's getting uh, towards professionalism jugalah yes yes, uh. yes so i think media practitioners also have a responsibility lah so some of them are influencers kan uh, radio dj saya si so no actor, singer, celebrity. So dia orang um they have the means to do it properly mm -mm, to mm -mm, me. Betul. So if you promote something and uh, research the product. Is it dangerous? Are you claim macam some influencers I'm not comfortable bila dia claim produk kurus tu ya. Yeah? <laughs> <laughs> so kita pun tak tahu is it really uh, <laughs> endorsed by Kementerian Kesihatan mm -hmm. is it a good product. So dia pakai main tangkap muat je which is ah uh, to so One thing consider the... How you take your videos... The other thing is... The product that you are promoting kan... Sebab influencer ni tak boleh lari... Mm -mm. Daripada endorsing jugalah... Ha, betul... Kan... So consider the product lah... Jangan ambil tangkap muat je... Just because you nak viral... Hari tu ada viral... Ada social media influencer yang... Uh, bekas isteri pelakon tu kan... Mm -mm. Orang komplain Sebab mm -mm. dia promote biskut mahal... <laughs> Tapi sebab <laughs> dia take... Masa tu isu uh. dia tengah viral kan... So dia take advantage lah... Which I think... First... In my opinion... Not, probably not a good move on her part lah sebab so mm. dia nak kaut keuntungan, keuntungan so, betul? tapi in the long run uh, I think as a influencer kita cakap pasal image juga uh -huh. you nak sustain tu image you harus betul? baik ha, uh -huh. uh, so you harus elak kalau benda tu akan impact your image uh, so you kena fikir dua tiga kali uh -huh. mungkin terdetek kat situ oh untung ni tapi how does it affect you betul. will you get more offers after this after what you've done uh -huh. uh, sebab I think sekarang ni company pun akan lari daripada Uh, uh, A content creator A uh, uh, content creator uh, Yang bermasalah hmm. juga uh, kan? betul? Uh, So uh, saya so, uh, rasa Itu salah satu The things Panduan yang kita harus uh, Pentingkan lah Etika Value Tapi still cakap. tak boleh Lari daripada ilmu lah yeah, yeah. Then you need to Get knowledge juga Betul uh, betul. Kan? Even betul. though you know How to operate Your your cameras ke hmm. apa ke Your equipment hmm. But somehow hmm. The content that you deliver tu Is very important uh, Kena hmm. ada knowledge juga betul. So for students kita lah Especially hmm. kan hmm. Uh, Don't think that You, you pandai You cantik hmm. You boleh bercakap Then that's it Uh, ya yeah. you boleh dapat ribu-ribu yeah, because yeah. i was informed satu macam review ke apa yang diorang orang buat it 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 they can Earn 3 to RM5,000... Yes. Per video... Yes. Uh, uh. Less than half an hour pun... About yeah, 10 to 15 minutes... Je, uh, uh -huh. yeah, uh -huh. Sekejap je... Uh -huh. And I guess uh -huh. itu yang... Mengelabui mata lah mungkin... Yeah. For yeah. some people kan... Macam mungkin dia... Ambil je... Tangkap muat je ke... Mm -hmm. So... Saya rasa... Penting lah. You kena fikir... You tu sebenarnya role model... Kepada anak-anak muda sekarang... So kalau you nak jadi... Influencer tu... You kena fikirlah... You punya penampilan... Tingkah laku di... Uh, umum mm -hmm. juga... Kena mm hati-hati -hmm. dengan mm -hmm. apa yang you cakap... Mm -hmm. Can. So at the end of the day, uh, it's not wrong to try to earn a Uh, halal... Living from what you're doing... But... You have to consider... How you affect other people as well... Mm -hmm. And like you say... You have to have ilmu... You have to have education... So benda-benda tu... Kena titik peratkan juga... Saya lah. kira ibu bapa dah lah kan... Ramai dia tak nak semua belajar... Hmm, nak yeah, nak yeah. jadi guanteng kereta... Yeah, kan... Yeah, yeah. And, and the trend is... Orang kata semakin... Berleluasa mm -hmm. kan... Dah ramai pula decide... Tak nak sambung dan sebagainya lah... Mm -hmm. But again... We have to take it seriously juga... Even yeah. though sekarang mungkin... Belum menjadi satu bidang yang professional... Hmm. Tapi saya kira... In future... Kan? Hmm. We never know then. Hmm. We have to take it seriously juga hmm. Sama je macam Career lain hmm. Yang perlukan Mungkin you need Certain requirements Kena yeah. attend Certain yeah. workshop Certain yeah. um, yeah. training kan? yeah. You need to find guru lah, Basically yeah. You kena Kena belajar juga hmm. kan. Kena It's study not, dulu ya. Uh, exactly. Siapa yang nak jadi. Who do you want to be? You can be? plan model. kan. Ha. Ha. Sebab yeah. kalau kita tengok social media ni, the evolution is very fast kan. Hmm. Uh, dan sekarang mungkinlah um, platform tu, sekadar TikTok kita ada, Instagram kita ada, X sebagainya. In future, akan banyak lagi platform-platform lain. Itu different approach. Hmm. Hmm. Dan kita pun kena berubah juga. Dan saya tengok ada juga beberapa isu... Um, yang dulu YouTubers... Uh, very uh, viral lah dekat hmm. YouTube. Millions hmm. of followers. And when they... Um, get older. Lebih matang sikit kan. Uh, the maturity to dah grow. So he decided to slow down... In hmm. social media. Hmm. So I guess... That's the, uh, Kita punya life phase lah hmm. uh, fasa dalam lah Kehidupan yang kita yeah. rasa yeah. Bila jiwa muda ni Kita rasa yeah. Kan uh, yeah. Very energetic lah yeah. To try everything yeah. Satu lagi saya Bila you cakap uh, Jiwa muda kan Saya rasa uh, uh, Golongan muda sekarang Bertuhankan social media <coughs> <coughs> Semua benda je nak uh, Upload uh -huh. hmm, tu some, <coughs> Something yang saya rasa Social media platform tu Perlu bertanggungjawab lah So content yang Misalnya uh, Featuring young children mm -hmm. or uh, you know things like that endanger the safety of others so benda tu you kena fikir jugalah mm -hmm. tak semua benda harus di upload untuk likes mm -hmm. and uh, takes and things like that lah mm -hmm. so you kena fikir jugalah kan uh, you mesti ada kehidupan pribadi sebalik uh, persona public you Betul. kan Hirami is very good because mm -hmm. he never talks about anything private mm -hmm. it's all about the work kan mm -hmm. dia tak ada reveal dia tinggal kat mana kereta mm -hmm. apa dia drive <laughs> mungkin orang akan korek lah tapi Yelah. dia tak tunjuk uh. so Rasa bagus tu lah Because so, that is not His objective lah Kan He really understand kan What to tell And what not to tell hmm. Okay Dan lah, Bila kita tengok evolution Di social media platform Dengan rapid changesnya Kan Um, hmm atas dasar itu jugalah kita di Kommet mengambil satu tanggungjawab juga ya eh, untuk bercakap uh, dan support the industry on this rapid changes so what should we do. Kita ke pun ada perancangan kita juga di Kommet ya eh, dan kita ada uh, program juga yang insya-Allah sikit sebanyak dapat membantulah. ada hmm. uh, practitioners, the students and uh, all media, people in the industry dan juga kita sebagai uh, hmm. academician uh, and yeah. di di yang um, kata apa di lapangan um, bersama dengan para pelajar ni. Okay kita ada um, international conference ya yeah. uh, yeah. okey silakan Dr. aisyah uh. okey alhamdulillah jabatan komunikasi akan uh, mengadakan conference comatic 2024 pada 16 17 oktober 2024 bertajuk communication um, uh, and media a pause reflecting values and impact. So hmm. kita bercakap tentang nilai dan betul. impact media. So semuanya dialu-alukan datang sama ada sebagai presenter ataupun sebagai participant InsyaAllah Okay bertempat di e-tech. Ya. Yeah. Uh, 16 dan 17 yeah, Oktober 2022 International Conference hmm. Communication and Media Pause Reflecting Values and Impacts. Saya suka penggunaan pause dalam komunikasi. Hmm. Sebab orang kata kalau pause tu macam kita take a break kita tak buat apa-apa No It's not. Hmm. Oh, uh, ke kan? sebenarnya. Kan, post tu ada Reflect. banyak sangat functions dan Reflect. impact dia sangat besar, hmm. eh. Hmm. So that's what we are going to discuss yes. uh, dengan hampir I guess more than 50 presenters hmm. uh, daripada pelbagai negara Betul. ya. Ha bukan saja daripada Malaysia InsyaAllah Hmm, okay. we'll see you there yeah. insya-Allah. Nantikan nantikan uh, okay. perkongsian. Nantikan 16 to uh, 16 to 17 Oktober di yeah. ISPEC untuk yeah. International Conference under yeah. comment ataupun uh, communication and media center. International Islamic University. So hari ini um, sebenarnya banyak kan kita nak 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 sambung kan tajuk ni saya rasa macam tak habislah lah kalau yeah. kita nak kita nak sembang. Menarik ini. ya banyak lagi Aa. yang boleh dikupas. Ah insya-Allah. So kita akan ada banyak lagi lah uh, siri-siri yang kita uh, kita kupas dari sudut komunikasi dan media khususnya. So untuk hari ini untuk siri ini kita ucapkan ribuan terima kasih untuk Dr. Sama -sama. Um, Tengku Siti Aisyah dan insyaAllah kita harapkan kejayaan lah dalam hmm. program yang akan datang ini insyaAllah seramai-ramai kita berjumpa di East 16 dan 17 Oktober insyaAllah okay. so jumpa lagi Dr. Aisyah terima kasih Alright. banyak hmm. so untuk yang lain untuk anda yang bersama kami jangan lupa untuk tonton um, berapa lagi siri The comment inside boleh terus panjang-panjangkan share like dan follow semua platform media sosial dan khususnya tolonglah share kita punya comment inside panjang-panjangkan youtube kita supaya lebih ramai yang dapat manfaat insyaallah so kita jumpa lagi wabillahi taufiq hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh